Don't forget to subscribe. Scroll dekat bahagian arrow ke bawah ni, pilih manage ads. Lepas tu dekat kita punya account, nama account kita klik. Okey. Sekarang ni kita buat yang penting saja. Mula-mula kita tentukan objektif kempen dan kita pilih jenis trafik, sebab kita boleh pilih ke mana kita nak tarik audiens kita nanti, sama ada ke website, app, messenger atau link WhatsApp yang kita sertakan dalam iklan kita tu nanti. Kita namakan kempen ni promo SIM card 1XOX. Okey, bahagian bawah akan nilai yang kita nak buat untuk FBADS ni lah. Selepas kita letak amount, kita tekan continue. Sekarang ni kita masuk dekat yang biru ni, dia tulis traffic. Okey, untuk traffic ni kita pilih, biasanya kita akan pilih website tu lah. Nak buat iklan ni kepada Facebook kan, jadi kita pilih website. Yang ni kita penting untuk isi audience. Audience ni siapa yang kita nak targetkan iklan ni nanti. Kalau contoh kita pernah buat setting untuk audience ni, kita pernah save sebelum ni, kita boleh pilih dekat sini, scroll yang ni, nanti akan keluar kita punya promosi-promosi yang lepas-lepas lah. Kita pilih custom, lepas tu kita pilih lokasi. Dekat lokasi ni type aja nama lokasi audiens yang kita nak iklan kita ni sampai. Okey, contohnya kalau kita duduk dekat Selangor, jadi kita pilih bandar-bandar berpotensi untuk beli kita punya produk ni. Contohlah kita type Shah Alam. Okey, bila keluar kita pilih Shah Alam. Okey, beberapa tempat bandar yang kita rasa penduduknya berminat promosi produk kita ni nantilah. Seterusnya, dalam kawasan yang radius kawasan ini, lokasi ni, dia ada letakkan kawasan kan. Kita klik ke bawah. Okey, Facebook dia membenarkan kita pilih kawasan yang sejauh sehingga 80 km dan paling hampir pun 17 km. Maksudnya dalam Cyberjaya ni paling sekitar kawasan 17 km ataupun paling jauh pun sampai sehingga 80 km daripada bandar Cyberjaya tu. Sebaik-baiknya kita jangan letak terlampau besar. Semakin kita detail, semakin kita perincikan dengan lebih dekat, semakin mudah Facebook untuk mempromosikan pada target kita. 20 km tu dia dah paling okey lah. Sorry, kita type dekat sini. Okey, 20. Okey, jangan terlampau banyak dan jangan terlampau sedikit, sebab kita nak tengok dulu dalam kawasan yang kita dah setkan beberapa tempat ni, nanti dia punya feedback dia punya respon macam mana. Umur masih bawa tajuk audience lah tadi. Kita boleh setkan umur ni, contohnya untuk iklan ni kita buat daripada umur 20 sehingga 50. Katalah 20 hingga 50. Jantina kita pilih all, biarkan all, maknanya lelaki perempuan lah. Kemudian bahagian detail targeting ni, ni iklan produk telco kan. Jadi kita pilih mereka yang ada kaitan dengan syarikat telco yang lain. Contohnya DG. Okey, bila DG ni kita type aja, dia keluar semua kan. Kita halakan mouse ni, cursor ni kepada contoh DG kat sini. Kita tengok size yang diberi. Contoh bila pilih yang ni, DG ni, size yang diberi kat tepi ni,
16,000 ni, sorry, 16,730. Yang ni 16,000, yang kedua ni 3 juta. Jadi kita pilih yang saiz dia yang banyak. Yang ni. Okey, kemudian selain daripada Digi, telco yang lain, Celcom. Tengok ya, Celcom. Okey, Celcom ada 2 je. Satu saiz dia ni 4.6 juta. Bawah ni pula 506. Jadi kita pilih yang atas. Okey, lagi apa lagi? Biasanya interest ni kita jangan buat terlampau banyak. Sebab macam saya kata tadi, bila kita spesifikkan, Facebook, kita punya ads ni akan lebih mudah untuk Facebook promotekan berbanding dalam kita nak letak banyak-banyak interest, people interest ni. Lebih baik kita letak sama ada 5 ke 7 ke. Jadi untuk tambah ni, selain daripada syarikat telco, kita targetkan kepada page yang popular, berita, sinar, kempen yang seterusnya. Kita letak pula page ikon-ikon yang terkenal kat Malaysia, artis ke, page Dr. Azizan pula ke, bisnes. Kita bezakan kat situ, kempen yang berbeza. Jadi nampak yang mana yang lebih berjaya. Okey, seterusnya dekat bahagian yang bawah ni, detail targeting expansion ni, kita klikkan aja. Bahagian bahasa kita pilih bahasa Melayu, Malay. Lepas tu English. English ni kita pilih English all, maknanya UK pun boleh, US pun boleh. Kita dah set kan. Okay, kita save. Kita savekan lah. Contoh kita buat audience ni, kita namakan apa ni, katalah buat tarikh bulan ni, katalah promosi ads kita dah target akan buat sebulan sekali. Kalau kita buat sebulan sekali, mungkin promosi ini kita namakan bulan ni, April. Jadi besok contohnya yang lain, bulan yang lain, kita namakanlah audience yang lain pula, promo SIM card Mei. Jadi dia punya setting dalam bulan Mei nanti kita dah tukar, supaya nanti bila bila masa yang lain kita tak perlu nak setting dan banyak-banyak sangat lagi dah, sebab benda ni kita dah simpan, dah save. Saya save kan. Kemudian seterusnya, sebelum kita buat bajet ni, kita pergi dekat placement ni. Placement ni kita pilih manual placement. Okey, sebab bila kita pilih manual ni, kita boleh setkan dekat mana kita akan, iklan kita ni akan keluar, orang akan nampak. Okey, bahagian mula-mula kita setkan dia punya device, alat di mana yang kita nak iklan kita ni keluar, sama ada di desktop ke mobile ke. Biasanya orang banyak gunakan tengok Facebook ni daripada telefon kan. Jadi kita untick ni, tinggalkan mobile saja. Kemudian pada platform yang mana, Facebook ke, Instagram ke, Messenger ke. Jadi kat sini biasanya kita spesifikkan, macam saya kata tadi, spesifik tu lebih bagus. Kita perlukan, kita letak dekat Facebook saja. Jadi kita untick Instagram dan untick ni, dan kita untick ni. Sebab kita bukan nak promote dekat dalam dia orang punya Messenger, kita nak dalam Facebook saja. Kita dah pilih Facebook saja kan. Untuk bahagian yang bawah ni pula, detail bawah ni, biasanya kita spesifikkan orang biasa tengok dekat Facebook newsfeed saja kan. Jadi orang tak tengok dekat iklan dekat story ke kan. Jadi kita untick mana yang tak perlu, dekat FB group ke kan. Jadi kita untick ni.
Yang lain-lain ni kita antik. Lepas tu bawah lagi kita antik. Lepas tu yang ni kita biarkan saja. Kita tick saja. Biarkan dia tick. Show option. Sebab sebaiknya dia punya placement ni dari segi nisbah dia sebaiknya yang diajar, yang saya belajar dia 3/14. Macam tu. Jadi kita tinggalkan inilah, yang ni dengan yang bawah yang tadi tu. Untuk bahagian bawah ni pula, spesifik mobile ni, device ni kita biarkan dia all. Lepas tu yang wifi ni kita pastikan biar dia no. Tak perlu edit. Biarkan kat sini. Okey, seterusnya baru kita masuk dekat budget. Dalam budget ni, bahagian yang mula-mula ni kita pilih iklan ni akan dia deliver melalui apa? Melalui biasanya kita pilih ni link click. Link click ni apabila kita buat iklan yang kita targetkan pada audience yang suka iklan-iklan yang ada sertakan link seperti link WhatsApp ataupun link website. Ini kita tetapkan bila kita nak tarikh iklan ni. Kita mula esok sehingga kita nak buat sehingga seminggu, sehingga Jumaat. Dalam waktu yang sama. Waktu ni pun kita boleh ubah lah. Terusnya, yang ni kita dah siap. Yang lainnya kita ignore saja. Kita klik continue. Kemudian untuk bahagian ni pula pun dia suruh kita letakkan nama juga. Untuk bahagian yang ni kita pilih page mana yang kita nak. Kalau contohnya kita ada 2-3 page mana yang kita nak buat iklan, page yang ni ke yang ni ke. Jadi satu bahagian yang ni kita pilih ni use existing post yang kita dah pernah buat. Dia akan keluar senarai post-post kita yang kita pernah buat. Kita pilih, katalah saya pilih yang ni. Lepas tu continue. Kita cuba kalau kita tengok jadi tak. Kalau tak jadi kita pilih post yang lain. Dia keluar macam warning ni sebab mungkin kempen yang tadi yang saya post, yang saya pilih tu dah dibuat promosi. Jadi kita cuba pilih yang lain. Okey, untuk kita tukar, katalah kita nak tukar post yang lain dekat bahagian yang last tadi, ads ni kan. Okey, kita edit. Ni kan kita nak tukar post yang lain, change post. Okey, keluar balik yang ni. Katalah kita pilih yang lain pula. Kita cuba sebab yang ni dah ada sedang buat iklan ni sedang berjalan. Jadi dia dah ada warning keluar tadi. Jadi kita pilih lah, katalah kita pilih yang ni. Kita cuba continue. Tengok dekat ads tadi.
Okay, ini yang baru kita buat tadi, yang setting 100. Kita dah tukar post dia tadi kan. Tulis in review ni maksudnya Facebook, kita tengah pending dekat Facebook untuk menunggu dia mula luluskanlah kita punya promosi tadi. Setting semua tadi kita dah buat, so tengah di-review oleh pihak Facebook lah. Ini sekarang ni okay, siaplah kita punya campaign. Okay, terima kasih menonton dan jangan lupa subscribe.